Hai, Assalamualaikum. Mimi here. Hari ni kita nak belajar macam mana nak buat double crochet. Dan untuk praktis double crochet ni, saya cadangkan kita buat headband berbentuk dendan, iaitu cekak berbentuk dendan. Pertama sekali, mulakan dengan slip knot. Kemudian stitch, buat tali air mengikut panjang kepala anda. Okey, macam kepala saya ialah 90 tali air. Kemudian tambah 2. Okey, 1. Okey, siap dah 90 chain. 90 ni adalah ukuran kepala saya panjang. Okey, dah buat 90 tambah 2. Tambah lagi 2 tali air. 1. Okey. 2. Okey. Okey, dah sampai sini. Kita akan buat double crochet kita yang pertama. Okey. Tengok dekat sini betul-betul ya. 1 2 3. Nampak? Masukkan jarum ke dalam lubang, iaitu chain yang ketiga daripada jarum. Okey. Kat sini. Mula-mula gulungkan benang, masukkan ke dalam lubang yang ketiga daripada chain. Okey, kemudian tarik. Kita akan tengok ada 3 benang kat atas ni kan. Tarik 2 benang, tinggalkan 2 lagi, tarik masuk ke dalam kedua-dua benang itu sekali. Okey, kita cuba lagi sekali. Satu double crochet. Kalau kita tengok kat sini, yang ni dikira sebagai satu double crochet, yang ni dikira sebagai satu double crochet. Jadi sekarang ni kita ada 2 double crochet kat sini. Okey, kita cuba lagi. Masuk, tarik, ada 2. Okey, tarik sekali, masuk dekat chain yang seterusnya. Okey, masuk di tali air yang seterusnya. Tarik. Okey. Tarik. Okey. Nampak? Okey. Kalau macam ni, dah jadi macam ni. Teruskan buat double crochet dekat semua 90 chain. Okey. Siap. 2 3. Kemudian tarik benang. Tarik benang.
Okey, kemudian buatkan dendan. Jahit ketiga-tiganya sekali menggunakan jarum dan benang. Kemaskan jahitan, kemudian jahitkan pada getah rambut.
kemaskan jahitan dan susuk lebihan benang di belakang projek kita, di belakang tali-tali tu. Okey.